Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang. Baik, kita sambung lagi chapter 9, Differentiation dengan subtopik seterusnya. Kita dah lihat 9.1, Derivative of Function. So, kita akan pergi kepada subtopik 9.2 iaitu Rules of Differentiation. Baik, dalam rules of differentiation ini kita akan lihat beberapa hukum untuk differentiation. Okay. Yang pertama, kalau kita lihat di sini ialah basic rules. Okay, basic rules. So di bawah basic rules ni kita ada constant function. Okay, di mana kalau kita differentiate fungsi constant, katakan fx equal to k, jadi kita differentiate fungsi tersebut, okay, kita akan dapat kosong. Okay. Contohnya kalau kita ada fx equal to a, okay, differentiate akan menghasilkan kosong. Maknanya differentiate fungsi constant akan sentiasa menghasilkan nilai kosong. Yang kedua, function dalam bentuk x kuasa n. Contohnya kalau kita ada fx kuasa n, kita differentiatekan dia ialah n bawa ke depan. So n yang sedia ada akan tolak dengan 1. So contohnya kalau kita ada hx equal to x power of 4. Okay, h prime x equal to 4 bawa ke depan, so 4x power of 3, 4x3. Then constant multiple, maknanya kita ada fungsi constant yang didarabkan dengan fungsi x kuasa n. Okay. So kalau kita ada kx kuasa n, okay, kita kena ingat kita differentiatekan fungsi f terhadap x. Jadi k nya tetap, okay, yang kuasa n bawa ke depan, jadi x kuasa n tolak dengan 1. Contohnya kita ada negative 5x squared, so 12 bawa ke depan, kita darabkan dengan negative 5 kita dapat negative 60 power of negative 60x power of 11. Okay, next. Find the derivative of gx equal to 3 is squared. Okay. Apa yang kita nak tegaskan di sini ialah bila kita differentiate, okay, kita nak cari g prime x, kita differentiate terhadap variable x. So kita kena faham apakah variable dan constant. Dalam fungsi ini kita ada 3e squared. Walaupun nampak macam simbol tetapi e itu bukan constant. Okay? E itu bukan variable. So e adalah constant. Jadi kita differentiate fungsi constant sebenarnya. Okay? Jadi g prime x akan dapat kosong. Okay? Jangan bawa 2 ke depan. Okay? Sebab kita perlu differentiate terhadap x bukan terhadap e. Okay. Contoh kedua, kita ada hx equal to 5 over 3 pi x cube. Okay, so di sini kita nampak ada 2 simbol iaitu x dengan pi. So ingat kita differentiate terhadap x, maknanya kuasa bagi x yang bawa ke depan. So 5 over 3 pi adalah constant. Okay, so x3 bawa ke depan. Okay, 3 bawa ke depan. So 3 dengan 3 kita akan cancel out. So yang tinggal ialah 5 pi x squared. Okay, next. Kita ada 12 over set x. So kita tukarkan dulu kedudukan set x ni kepada bentuk x kuasa negatif 1 over 2. Kemudian negatif 1 over 2. Okay, bawa ke depan darab dengan 12. So let's say kita dapat negatif 6x power of negatif 1 minus negatif 1 over 2 minus 1. So kita dapat negatif 3 over 2. Okay, so hasil dia boleh juga kalau x ini kita bawa semula ke bawah, so dia akan jadi x kuasa positif 3 over 2. Okey, rules yang seterusnya ialah sum rules. Okey, di mana formula sum rules ialah if fx equal to ux plus or minus vx, then f prime x equal to u prime x plus or minus v prime x. Okay, so maknanya kalau ada dua fungsi yang dalam antaranya hubungan tambah atau tolak, kita boleh differentiatekan asing-asing u prime x dan v prime x dan kita tambah atau tolakkan sahaja. Okay, so contohnya di sini kita ada differentiate 2x squared minus 5 third x.
So antara term 2x squared dengan 5 set x kita ada simbol tolak. Maknanya kita boleh differentiate secara berasingan, okay, independently lah. Okay, so differentiate 2x squared kita akan dapat, okay, kita akan dapat 4x squared, okay, and then differentiate 5 set x. Okay, set x biasanya kita akan tukar dulu dalam bentuk x kuasa 1/2 supaya kita nampak indeksnya berapa. Okay, so kita differentiate 5x power of 1/2, 1/2 bawa ke hadapan darab dengan 5, so negative 5/2x power of kuasa yang sedia ada tolak dengan 1, so kita dapat negative 1/2. Okay, so ataupun kita juga boleh susun semula supaya kedudukan x power of negative 1/2 duduk di pada denominator. So power on 1/2 maknanya set x. Okay, itu contoh pertama. Okay, contoh kedua, exercise 5C. Kita nak differentiate 2x squared plus 2x minus 3 over x squared. Okay, so kalau kita tengok di sini kita ada bentuk pecahan. Okay, di mana di bawahnya ada satu term x squared. Jadi, di sini kita boleh asingkan dulu. Okay, 2x squared over x squared plus 2x over x squared minus negative 3 over x squared. Okay, so bila kita dah asingkan, kita boleh simplify. Okay, x squared dengan x squared. Okay, kemudian x dengan x squared. So, di sini kita akan differentiate 2, dan ini kita akan differentiate 2 over x means 2x power of negative 1 lah. Okay, kemudian minus 3x power of negative 2. Okay, so selagi kita belum differentiate, maknanya kita masih tulis d per dx tu. Okay, so selepas differentiate 2 is 0 because because 2 is constant. Kemudian differentiate 2x power of negative 1, kita dapat negative 2x power of negative 2, and then differentiate ini negative 2 bawa ke depan, so times negative 3, it will be positive 6x power of negative 3. So boleh juga kalau kita bawa semula x power of negative 2 ke bawah, so it will be x squared. X power of negative 3 bawa ke bawah, dia akan jadi x positive 3. Okay, itu contoh 5C. Yang seterusnya, product rules. Product rules, if fx equal to ux times vx, then differentiation of x, okay, kita akan dapat vx u prime x plus ux v prime x. Okay, ataupun kita boleh juga tulis sebagai differentiation dua fungsi dalam bentuk darab, iaitu fungsi u darab fungsi v. Kita akan gunakan formula v u prime plus u v prime. Okay, baik, kita tengok contoh pertama, differentiate hx equal to 3x squared times 5x plus 1. Okay, so kalau kita tengok di sini, kita dapat dua fungsi. Kita ada dua fungsi dalam bentuk darab. Okay, fungsi pertama 3x squared, fungsi kedua 5x plus 1. Okay, so saya lukis dalam bentuk petak supaya kita nampak dia adalah di sini u dan v. Okay, so h prime x, kalau kita tengok formula, okay, tengok formula, ini adalah 5x plus 1 ialah v. 6x means kita differentiate u, so 6x ialah u prime. Okay, 3x squared ialah u, okay, u, and 5 ialah kita differentiate 5x plus 1, so this is v prime. So ini adalah formula product rule tadi, iaitu v u prime plus u v prime. Okay, formula ini. So kita simplify saja. Selepas itu darabkan, expand 13x squared plus 6x plus 15x squared. So kita boleh simplify jadi 45x squared plus 6x. Then kita boleh factorize. Okay, memudahkan lagi bentuk dia menjadi 3x. Kita faktorkan 15x plus 2. Okay, itu adalah h prime x. Okay, next. Product rules. Okay, product rules, masih lagi product rules. Differentiate
fx equal to 2 over x plus 1 times 1 over x squared minus 3. Okay, so di sini kita nampak dua fungsi dalam bentuk darab, iaitu ini adalah u dan ini adalah v. Okay, so kita akan gunakan formula vu prime plus uv prime. Okay, so kita tuliskan dulu apakah u. U adalah 2x plus 1 di sini dan v ialah 1 over x squared minus 3. Okay, kemudian apa kita nak buat dengan u dan v ni? Kita kena differentiate. Okay, untuk u, differentiate 2 over x, biasa kita bawa x supaya jadi kuasa negatif 1 supaya kita nampak indeks dia. Dan differentiate-nya kita akan dapat ini juga ialah kita bawa dulu negatif dulu ke atas. So, negatif x equal to negative 2 minus 3. Okay, so untuk u prime, kita differentiate, kita akan dapat negative 2 x power of negative 2, negative 1, differentiate dapat 0. Dan untuk v prime, differentiate ini kita akan dapat negative 2 bawa ke depan, x power of negative 3. Negative 3 kita dapat 0. So, kita akan darabkan vu prime iaitu 1 over x squared minus 3 dengan negative 2x squared. Negative 2x power of negative 2, sorry. So, formulanya adalah plus. Plus dengan uv prime. So, uv prime ialah 2 over x plus 1 di sini. Darab dengan v prime negative 2x power of negative 3. Okay, so di sini apa yang kita kena buat ialah simplify. Okay, simplifying. So biasanya compare, kalau kita tengok yang di depan kita ada negative 2x power of negative 2, yang di belakang kita ada negative 2x power of negative 3. So saya pilih negative 2x power of negative 3, saya keluarkan yang kuasa lebih rendah di sini. So yang tinggal di sini ialah 1 over x squared minus 3, iaitu yang ini. So, perlu didarab dengan apa untuk dapat balik negative 2x power of negative 2? Negative 2x, negative 3 perlu didarab dengan x. So, kita akan dapat balik negative 2x power of negative 2. Okay, so plus. Yang ini kena hanya didarab dengan ini je. Sebab ini kita dah faktorkan tadi. Okay, so next, quotient rules. Quotient rules, kalau kita ada hx equal to ux over vx, maknanya dua fungsi dalam bentuk bahagi. Okay, dan h prime x, kita akan pakai formula vx u prime x minus ux v prime x over vx squared. Ataupun kita juga boleh guna bentuk formula ini. Okay, masih sama sebenarnya formula ini, cuma penulisannya kita guna differentiate satu fungsi dalam bentuk bahagi. Formulanya ialah vu prime, okay, vu prime, okay, sama je dengan ini, vu prime minus uv prime over v squared. Okay, so kita akan pakai formula ini kalau melibatkan differentiation fungsi dalam bentuk bahagi. Okay, kita nak tengok exercise 7b. Okay, differentiate 1 minus 2x times 3x plus 2 over 5x minus 4. So, kalau kita tengok soalan yang kita nak differentiate ini, fungsinya sebenarnya dalam bentuk apa? Dalam bentuk bahagi. Jadi, pertama sekali kita expand dulu. Okay, kita expand dulu. So, last kita akan dapat negative x squared minus x plus 2. Okay, kemudian kita tengok sekarang kita ada fungsi dalam bentuk bahagi. Dalam bentuk bahagi, kita anggap yang di atas ni sebagai u, yang di bawah sebagai v. Okay, so kita akan pakai formula vu prime minus uv prime over v squared. Okay, so kita tuliskan dulu apakah u di sini. U-nya ialah negative 6x squared minus x plus 2 dan v ialah 5x minus 4. Dan differentiate u, kita akan dapat negative 12x minus 1. Differentiate tu dapat 0. Okay, dan seterusnya v. Kita differentiatekan v, dapatkan v prime. V prime is 5.
So, kita akan masukkan dalam formula iaitu VU prime, okay, minus UV prime, okay, UV prime, okay, kemudian over V squared, iaitu over 5x minus 4 squared. Okay, then apa yang kita buat? Kita cuba simplify dulu dia punya numerator. So, kita akan dapat negative 30x squared plus 48x minus 6 over 5x minus 4 squared. Okay. Kemudian apa kita boleh buat ialah kita boleh factorize. Okay, kita nak simplifying. Okay, simplifying dia punya numerator. So kita boleh factor kat dalam. Yang tinggal ialah negative 5x squared plus 8x minus 6 over denominator. Okay, so tak perlu lagi expand lagi dia punya denominator tu. Biar dulu. Okay, so next, exercise 7C. Okay, differentiate x times 1 minus 2 over x minus 1. Alright. So, kalau kita tengok di sini, kita nak differentiate fungsi dalam bentuk apa? Okay, kalau kita tengok, kita boleh expand dulu yang ini. So, kita dapat okay, x times 1, so dapat x times 2, so dapat 2x over x minus 1. Okay, kita dah expand. Okay, kemudian bila expand kita nampak kita ada dua fungsi, di tengah tu simbolnya tolak. Jadi tambah atau tolak kita boleh differentiate satu persatu. Okay, tanpa menggunakan mana-mana formula produk atau quotient. Okay, so differentiate x dapat 1, differentiate 2x over x minus 1. Okay, di sini kita nampak kita ada fungsi dalam bentuk bahagi. Jadi fungsi dalam bentuk bahagi nak differentiate kita kena pakai quotient rules. Okay, so ini kita anggap sebagai u, ini anggap sebagai v. Okay, so 1 minus, okay 1 ni dah differentiate, 1 ni dah differentiate, so dia tak ada d per dx lagi. Yang ini belum differentiate, so dia masih ada d per dx. Okay, so 1 minus what? Okay, kita akan tolak dengan formula quotient rule lah dekat sini. Okay, so untuk quotient rule kita kena tahu u iaitu 2x dan differentiate 2x dapat 2. Okay, v ialah x minus 1, differentiate v dapat 1. Okay, so kita gunakan ini untuk dimasukkan ke dalam formula quotient rule iaitu vu prime iaitu 2 times x minus 1 then minus uv prime iaitu 2x. Okay, and then over v squared, that is over x minus 1 squared. Okay, next, kita boleh simplify dekat atas ni. Kita expand dulu. Okay, 2x minus 2. Okay, 2x minus 2 minus 2x. So, di sini 2x minus 2x. Yang tinggal ialah 1 minus negative 2 over x minus 1 squared. So, negative dan negatif kita boleh memudahkan menjadi 1 plus 2 over x minus 1 squared. Okay, so this is the final answer. Okay, next. Chain rules. Okay, untuk chain rules, macam mana kita nak gunakan formula chain rules? Okay, contoh kalau kita ada y equal to fu and u equal to gx. Okay, maknanya kita ada fungsi y dalam sebutan u dan fungsi u dalam sebutan x. Okay, jadi untuk dapatkan differentiation y terhadap x, okay, kita perlu guna chain rule kerana y bukan diberi dalam sebutan x tetapi y diberi dalam sebutan u. Okay, jadi kita kena cari dulu y, kita differentiate dulu y terhadap u, darab dengan differentiate pula u terhadap x. Okay, baru kita boleh cari differentiate y terhadap x. Okay. Okay, kita tengok satu contoh exercise 8A yang ada dalam nota awak. Okay, differentiate the following with respect to x using the chain rule.
Okay, so kita ada di sini fungsi ialah y equal to x plus 4 cube. Okay, y equal to x plus 4 cube. Kita nampak y dalam sebutan x. Okay, y dalam sebutan x. So, dia nak kita differentiate with respect to x. Okay, bila kita differentiate, ini yang penting. Kita nak kena tahu kita differentiate with respect to what. Okay, ini benda yang penting. Okay, so now kita nak differentiate y with respect to x. Dan y pun memang diberi dalam x. Tetapi di sini dia nak chain rule. Jadi kita kena anggap dulu ini sebagai u. Maksudnya tukar dulu y dalam sebutan lain. So kita anggap x plus 4 tu sebagai dalam sebutan u. Okay, u equal to x plus 4. So maknanya y kita sekarang ialah u cube. Okay, y ialah u cube. Jadi, u dalam sebutan x, kita akan differentiate dapat du dx. Differentiate x dapat 1. Okay. Y dalam sebutan u, so kita differentiate y terhadap u, kita akan dapat dy du. Dan differentiate u cube, kita dapat 3u squared. Okay, so now kita nak cari differentiation y terhadap x. Y with respect to x. So, kita kena gunakan formula chain rule sebab kita nak kena pakai dy du darab du dx. So, dy du kita ialah ini, 3u squared. Okay, y in terms of u. 3u squared. Sorry. This is 3u squared, okay. 3u squared times dengan du dx. So, the answer is 3u squared times 1 is 3u squared. So, this is, sorry, tolong betulkan. This is 3 times, kita ganti balik. Kalau tadi kita ada 3u squared. So, ganti balik what is u tadi. U is x plus 4. So, kita gantikan dengan x plus 4 squared. Okay. So, setiap kali kita differentiate, mesti ingat kita nak differentiate terhadap apa. Itu yang penting dalam differentiation. Right, next example. Differentiate the following with respect to x using chain rule. Kita ada fungsi y equal to 7x minus 2. Okay. So, kita gantikan dulu. Okay, 7x minus 2 sebagai, ini sebagai u. Okay. So, maknanya y kita akan jadi set u. Okay, y kita akan jadi set u. Okay, set u. So, u dalam sebutan x, maknanya bila kita differentiate u, kita akan dapat du dx. Differentiate 7x dapat 7, differentiate 2, 0. So, du dx equal to 7. Then, y kita dalam sebutan u. So, differentiate y in terms of u, maknanya kita akan dapat dy du. So, u ini kalau kita nak differentiatekan bentuk setnya, kita perlu tukar dulu kuasa menjadi indeksnya setengah tolak 1. So, kita akan dapat 1/2 u kuasa set u. Saya bawa u kuasa negatif setengah tu ke bawah. So, dia akan jadi u kuasa setengah. Ataupun kita boleh juga tulis sebagai set u. Okay. So, kita dah ada du dx, kita dah ada dy du. Kita nak differentiate y menggunakan chain rule. Jadi, formula chain rule ialah dy dx is dy du times du dx. So, dy du ialah 1/2 set u times 7. Okay, so kita. Baik, rules yang seterusnya ialah general power rules. Okay, di mana kalau kita ada fungsi fx kuasa n, okay, fx kuasa n, okay, kita boleh differentiatekan n bawa ke depan. So, fx kuasa n minus 1 and then kita darab dengan differentiate pula fx, maknanya darab dengan f prime x. Okey, contohnya di sini kita nak cari derivative of y equal to 2x power of 4 minus 9x plus 6 power of 4. Okey, so di sini, okey, 2x power of 4 minus 9x plus 6 ini kita boleh anggap sebagai fx. Okey, so differentiatekan dia, kita dapati dy dx equal to,
Okay, n bawa ke depan, maknanya 4 bawa ke depan. Okay, fx kita salin balik. So kita salin balik 2x power of 4 minus 9x plus 6 power of n minus 1. So power of 3. And then don't forget to multiply with f prime x. Maknanya multiply with differentiate 2x power of 4 minus 9x plus 6. Maknanya differentiate 2x power of 4 kita akan dapat 8x cube minus differentiate negative 9x kita dapat negative 9. Differentiate 6, 0. So, ini adalah bentuk n fx power of n minus 1 times f prime x. Okay, itu untuk latihan pertama, exercise pertama bagi general power rules. Okay, seterusnya contoh bagi general power rules. Find derivative of gx equal to set x over 1 minus x. Okay. So dalam bentuk set ini kita tak nampak indeksnya. So susah kita nak differentiate. So kita tukarkan dulu x power over 1 minus x kepada bentuk set kepada bentuk square power of 1 over 2. Okay. So differentiate-nya ialah di sini kita anggap ini sebagai fx. Okay, x over 1 minus x sebagai fx. So, differentiate-nya kita akan dapat n bawa ke depan iaitu 1 over 2 bawa ke depan. So, salin balik. Ini adalah fx. Fx. Kemudian power of 1 over 2 minus 1. 1 over 2 minus 1. So, kita dapat negative 1 over 2. Dan jangan lupa kita kena darab pula dengan f prime x. Okay, darab dengan f prime x. Maknanya differentiate pula fx ini. Differentiate fx iaitu di mana fx kita ada dalam bentuk pecahan, bentuk quotient. Jadi untuk differentiate bentuk pecahan, kita kena gunakan quotient rule. Okay, so di sini, ini kita salin balik. Okay, salin balik. So, yang ini kita kena gunakan quotient rule. Jadi maknanya kita kena anggap di sini ialah ini u, ini v. Okay. So kalau u ialah x, u prime equal to 1. Kalau v ialah 1 minus x, so v prime equal to negative 1. So kita gantikan dalam formula quotient rule, okay, iaitu vu prime is 1 minus x times 1. So 1 minus x minus uv prime. Okay, minus uv prime. Maknanya x times negative 1. So x times negative 1 over v squared. Right? So di sini kita pemudahkan disebabkan di sini kuasa negatif. So kita boleh songsangkan 1 over x di atas, x turun ke bawah. Okay. Dan kuasa akan menjadi kuasa positif 1 over 2. So positif 1 over 2 boleh ditukar juga menjadi set x. Okay. So 1 over 2, 1 minus x power 1 over 2 over set x. Okay, times, di sini kita boleh pemudahkan minus x dengan plus x kan boleh cancel out. So yang tinggal di sini ialah 1 over 1 minus x squared. Okay. Right, so kita boleh pemudahkan menjadi 1 over 2 set x. Okay, 1 over 2 set x. Okay, kat sini. Kemudian yang ini dengan yang ini 1 minus set x over 2. Okay. 1 over 2 minus 2 is negative 3 over 2. So, negative 3 over 2 boleh kita tulis sebagai 1 minus x square root of 1 minus x power of 3. Disebabkan negatif, so dia terletak pada denominator. Okay, seterusnya kita nak lihat pula second and third order differentiation. Okay. Kita nak kenal dari segi simbol yang mana satu menunjukkan first derivative, second derivative ataupun third derivative. Okey, dari segi simbol, okey,
Untuk first derivative, okay, simbol yang kita akan gunakan kalau fungsi itu diberi nama y, maknanya y prime adalah first derivative. Ataupun kalau fungsi itu diberi sebagai fx, so f prime x adalah first derivative. Okay, ataupun kita boleh juga tulis sebagai dy dx. Okay, ataupun d per dx of fx, maknanya differentiatekan fungsi fx pada kali pertama, peringkat pertama. Okay, second derivative simbolnya ialah y double prime, f double prime x, ataupun boleh juga kita tulis sebagai dy dx. Okay, ini first derivative, kita differentiatekan sekali lagi. Okay, d per dx of dy dx, maknanya dy dx tu differentiatekan pula terhadap x. So hasilnya ialah kita tulis sebagai dy dx tu. Okay, ataupun d2 dx squared of fx. Okay, untuk third derivative, kita ada y triple prime ataupun f triple prime x ataupun d power of 3y dx cube. Okay, itu adalah simbol-simbol untuk menentukan peringkat pembezaan sama ada first, second ataupun third order differentiation. Differentiate pada kali pertama, differentiate pada kali kedua ataupun differentiate pada kali ketiga. Okay, next. Kita tengok contoh untuk second and third order differentiation. Okay. Find the first, second and third order derivative of px equal to negative 2x power of 4 plus 9x cubed minus 5x squared plus 7. Okay. So kalau kita tengok, okay, first derivative, okay, fungsi diberi dalam sebutan p dalam sebutan x, okay, p dalam sebutan x, jadi differentiate terhadap x maknanya p prime x. Negative 22x cube akan jadi negative x cube plus 27x squared minus 10x, differentiate 7 is 0. So, second derivative maknanya fungsi yang kita differentiate pada kali pertama tadi, kita differentiate sekali lagi terhadap x. So, simbolnya akan jadi p double prime x. Dan kita differentiatekan negative 8x cube, kita akan dapat negative 24x squared. Differentiate 37x squared, kita dapat 54x. And differentiate negative 10x, kita akan dapat negative 10. So, next, kalau kita differentiatekan sekali lagi, dia akan jadi third order differentiation. Okay, third order derivative. So, p triple prime x equal to differentiatekan negative 24x squared, kita akan dapat negative 48x plus 54. Sebab differentiate 10 is 0. Okay, itu adalah contoh berkaitan dengan first, second and third order differentiation. Okay, seterusnya kita pergi pada slide terakhir. Okay, berkaitan dengan second and third order differentiation. Okay, kita tengok exercise 10. Okay, if y equal to 2x cubed plus 1 over x, find dy dx and find dy dx too. Okay, jadi kita cari dulu dy dx di mana kita kenal sebagai first derivative. Alright, so y equal to x cubed plus 1 over x, kita tukar dulu kepada bentuk x power of negative 1. So, supaya senang kita nak differentiate. So, differentiate 2x cubed dapat cx squared minus x power of negative 2. Dan kita boleh tukar balik and negative x kuasa negative 2 jadi 1 over x squared. Okay, so ini adalah first derivative. Okay, ini adalah first derivative untuk soalan A. Okay, untuk soalan B, okay, dia minta kita carikan d2y dx squared. Maknanya kita nak differentiatekan terhadap x sekali lagi untuk dy dx tadi. Iaitu ini dy dx kita. Okay, yang ni kita nak differentiatekan sekali lagi. D per dx maknanya differentiate. Okay, so d per dx of 6x squared minus x power of negative 2. Okay, saya ambil bentuk ini sebab kita nak differentiate. Saya tak ambil yang ni. Saya ambil yang ni. Okay. Kemudian differentiate 6x squared, kita akan dapat
12x negative x power of negative 2, differentiatekan dia dapat positive x power of negative 3, dan x power of negative 3 saya boleh bawa ke bawah jadi 12x plus 1 over x cube. Okay, jadi yang pertama ini adalah first derivative. Okay, ini first derivative, ini second derivative untuk soalan D. Okay. Jadi itu maksud second derivative, kita differentiate sekali lagi apa yang kita differentiate pada kali pertama tadi. Okay, so dah habis untuk 9.2. So nanti kita akan sambung dengan 9.3. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.